Mula-mula panaskan minyak. Okey, Kak Wani masukkan 2 biji telur. Lepas tu kita kacau-kacau telur tu bagi dia pecah. Ha, macam ni. Macam Kak Wani buat ni. Kacau, kacau, kacau. Bila telur dah masak, angkat. Ha, lepas tu masukkan lagi sekali minyak ke dalam kuali yang sama. Lepas tu Kak Wani masukkan sedikit mentega buttercup. Tumis sebiji bawang merah dan juga dalam 3 ulas bawang putih. Bila bawang dah agak layu, masukkan irisan ayam, isi ayam. Pastikan isi ayam tu masak, okey? Kemudian masukkan cili kering yang telah di blender. Dan anggaran dalam 5 sudu besar lah. Ha, ni Kak Wani guna sudu yang besar. Jadi anggaran dalam 5 ke 6 sudu besar. 6 sudu besar. Masukkan sedikit sos tiram. Kemudian masukkan sos cili pedas musim dan juga kicap musim. Oh, ni Kak Wani letak dalam anggaran lah. Korang adjust sendiri tau rasa dia. Kalau nak lagi gelap kotiau tu, letak lagi banyak lah. Apa nama kicap? Kan serbuk perasa, serbuk secukup rasa maggi, garam dan gula. Adjust sendiri dia juga rasa ya. Kena pandai-pandai adjust ya. Masukkan fish cake yang telah diiris halus. Cili merah yang dipotong halus juga. Masukkan kuey. Kuey ni Kak Wani basuh dulu bagi bersih-bersih. Baru masukkan. Gaul bagi seperti kuey tadi. Ni yang lain sikit. Kak Wani masukkan sedikit sos teriyaki. Sos teriyaki ni dia manis-manis. Manis-manis sikit. So, dia akan rasa menyedapkan lagi rasa kuey-teow. Lepas tu baru kita masukkan telur yang kita goreng awal-awal tadi. Sedikit daun bawang. Gaul lagi sehingga sebati. Kak Wani tambah lagi sedikit kicap udin. Kota kita dah hampir siap. Di kesempatan ini Kak Wani ingin mengucapkan selamat menyambut bulan puasa. Dan kalau korang malas nak masak nasi, bolehlah cuba resipi Kak Wani ni. Masak kuey teow goreng. Thank you. Bye. Assalamualaikum.